Saya daripada Orang Alam. Hari ini saya ingin perkenalkan kepada anda semua tentang sebuah lampu. Okey. Tengok ni. Ni lampu. Lampu ni boleh buat sebagai lampu dinding, lampu siling. Sebab lampu ni melekat tau. Dia tak boleh gantung-gantung. Kelebihan dia. Tengok daripada jauh pun dah tahu kan dia punya kelebihan. Cantik. Ni belum buka lagi. Sekejap lagi nak buka nanti mesti lagi cantik. Sebab apa? Sebab dia punya lampu macam glitter tau. Macam kilat-kilat. Cantik. Dia punya corak cantik. Lepas tu dia punya ni plastik. So kalau jatuh pun takkan pecah. Jangan risau. Okay. Nak tengok tak macam mana dia punya cahaya? Nak tengok kan? Sekejap ya. Cantik kan? Tengok tu dekat dalam dia ada macam glitter kan. Lampu dia macam dia pasang jarak-jarak. So dia nampak jadi dia nampak cantik. Sebab bila ditambah dengan corak bunga ni dia jadi cantik. Ni boleh hubungi kami di talian yang tertera. Ataupun datang je ke kedai kami di Taman Miru Utama di Klang, Selangor. Okay? Okay. Jangan lupa ikuti kami di Facebook Aura Alam dan juga